Assalamualaikum. Kadangkala bila kita tidur di luar rumah, serangga macam lipas boleh masuk ke dalam telinga. Bila ini berlaku, memang tidak selesa dan boleh juga cedera pada gegendang dan kulit telinga. Lipas perlulah dibunuh dulu dengan melemaskannya dalam sejenis gel dan ia dikeluarkan dengan sebentuk forceps. Kadangkala ia boleh dikeluarkan dalam bentuk yang sempurna, tetapi selalunya ia dikeluarkan sedikit demi sedikit. Jika perlu, bila terdapat kecederaan pada kulit telinga atau gegendang, antibiotik perlu diberikan kepada pesakit selepas prosedur ini.